Nama jump mo, bro, sa. Pwede na? Say, jump. Jump. Pamintunog ka. Jump. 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 Hook. Upper. Hook. Upper. Hook straight. Jump straight. Hook. Upper. Upper. Straight. Hook. Upper. Upper. Hook. Straight. Shoot tayo. Grabe. Shit. Abel, go. Sige, go. Jump. Go. Sipa, dali. Go, sipa. Go. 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 Jab, jab. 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 Okay, good. Spin. Okay, wait. Spin. Simple as time.